Exercise 4, question number 1A. A pendulum bob is suspended by a light string of length 100 cm. Okay, so this is the length of the string. It is pulled aside so that the string sweeps through an angle of 10 degrees with the vertical. Okay, after it is released from rest, determine the period of oscillation. Okay, so angle 10 degree yang dibagi ni untuk menunjukkan yang pendulum bob ni execute simple harmonic motion. Okay, so soalan dia nak cari period of oscillation. Okay, untuk period of simple pendulum that execute simple harmonic motion, the formula is period T equals 2 pi cert L over G. Okay, so kita boleh terus substitute L. 100 cm kena convert kepada meter, so 1 meter. G adalah acceleration due to gravity 9.81. So period equals 1 over 9.81 dapat answer square root answer times 2 pi. So it is equals to 2.006 second. Nak round off kepada 2 second pun boleh. Okay. B, the speed of the bob when it reached the lowest point. Okay, the lowest point of its path of motion. Okay. Okay, ni pendulum bob. Pendulum bob yang oscillate. Okay. Dia akan oscillate. Okay, dia akan oscillate. Okay, dia start, dia kata dia buat apa? Dia pull aside. Okay, mungkin dia start daripada sini lah. Dia start daripada sini. Pull aside to the right ataupun pull aside to the left. So, dia release kan? So, dia akan oscillate macam ni. Okay, jadi dia tanya V dekat mana? Lowest point on its path. So, dia cari V kat sini. Ni lowest point. Okay. Kan dia oscillate macam ni. Okay. Macam ni. Okay, dia oscillate. Jadi, tempat yang paling rendah ni sebenarnya dia dekat equilibrium position. Dia nak cari V kat sini berapa. Okay. Dia nak cari V dekat equilibrium position. Okay. So, sini displacement equilibrium position S equals to 0. Ni kat sini adalah amplitude. Sini adalah negative amplitude. Jadi nak cari V at lowest point. Okay. So, V boleh guna formula V equals omega square root A squared minus X squared. Boleh pakai formula ni eh. Gantikan X equals 0. Okay. So, omega adalah 2 pi per period. Period kita dapat dari soalan A. Okay, square root amplitude dia berapa? Amplitude dia ada diberi tak dalam ni? Tak diberi pun. Tapi, kita boleh dapat daripada triangle ni. Okay. Nampak tak ni bentuk triangle? Ni triangle ni. Saya suka keluarkan bahagian ni. Okay, so saya suka bahagian ni. Sekejap eh. Okay, saya ambil warna purple. Okay, ni bahagian ni. Okay. Kita boleh dapat ni triangle ni. Okay, kita nak cari ni lah nilai amplitude kat sini lah. Amplitude yang ni. Yang mana angle ni adalah 10 degree. Dengan vertikal kan. Okay. So, length of the string adalah 100 cm. So, length of the pendulum is 100 cm. So, kat sini adalah 1 meter. Okay. 1 meter. Okay, ni 1 meter. 1 meter. So, kita boleh guna
sine lah. Sine 10 degree equals to opposite. Opposite dengan angle ni adalah amplitude. Okay, over dengan hypotenuse. So, hypotenuse dalam triangle ni adalah length of the string. Okay, 1 meter. So, boleh dapat amplitude. Okay, so kat sini sine 10 degree. Jadi, calculator mesti dalam mode degree lah. 10 degree. Sine 10 degree. So, calculator mesti dalam mode degree. Okay, sine 10 degree times 1. So, dapat 0.17. Okay, 0.17 meter. So, dah boleh substitute dekat sini. Okay, 2 pi per period. Okay, so nilai period ni boleh gantikan terus. Okay, nilai period ni boleh gantikan terus. Period adalah 2.006. Okay, dan amplitude adalah 0.17. Okay, dan X ni kedudukan displacement dekat lowest point ni adalah X equals 0. Okay, dekat lowest point ni displacement dia X 0. So, ini gantikan dengan 0. Kamu akan dapat V. Okay, so 2 pi, okay, over 2.006. Okay, okay, so dapat velocity dia lah 0.54. Okay, 0.54 unit dia lah meter per second, sebab unit amplitude tadi adalah dalam meter. Okay, alright. So, untuk soalan B ni, kalau nak guna conservation of energy pun boleh sebenarnya. Okay, pakai conservation of energy pun boleh. Alright. Energy at highest point equals to energy at lowest point pun boleh. Okay, akan dapat juga sama answer dia. Okay, so sekarang kita nak proceed kepada number 2. Number 2, a particle of mass 4 kg. Okay, mass 4 kg undergoes simple harmonic motion. Figure shows how the potential energy. Okay, potential energy of the system changes with displacement x. Determine the period of an object. Okay, daripada graf ni, graf potential against x ni, okay, so sepatutnya x ni adalah dalam unit meter. Sepatutnya x ni adalah dalam unit meter. Okay, okay, so tak apa. So yang ni adalah, daripada sini ni adalah nilai amplitude. Okay, ni negative amplitude. Dan sini adalah equilibrium position. Okay, macam tu. Okay, so daripada graf ni kita dapat U maximum. Okay, potential energy maximum adalah 10 joule. Okay, 10 joule. Okay, so kita boleh guna formula U maximum untuk cari period. Okay, okay, kita tulis dulu formula untuk U. Okay, potential energy untuk SHM is given by U equals half KX squared. Okay, ataupun half M omega squared X squared. Okay, ini adalah formula untuk potential energy untuk SHM. Okay, so bila maksimum, U adalah maksimum bila when X is at amplitude. So, U maximum equals to half M omega squared A squared. Okay, so kita gantikan dekat bahagian ni. Half M omega squared A squared equals 10. Okay, so substitute mass 4 kg. Kita cari omega dulu.
Amplitude dia adalah 0.2 cm, mesti tukar kepada meter, mesti eh. Okay, 0.2 times 10 to the power of negative 2 meter. Okay, squared, jangan lupa squared. Dan so boleh dapat omega. Okay, dapat omega. Okay, 118.03 radian per second. Okay, dah dapat omega. Seterusnya boleh guna omega equals 2 pi over period untuk cari period. Okay, so omega adalah 118.03. Okay, so omega is the unknown that you have to find. So, we'll cari omega equals 2 pi over answer. Okay, so jawapan dia adalah 5.62. Okay, 5.62. Times 10 to the power of negative 3. Okay. Second. Okay. 5.62 times 10 to the power of negative 3 second. Okay. Times 10 to the power of negative 3 ni adalah mili. Okay. Nak buat dalam jawapan mili second pun boleh. Nak biar dalam second pun boleh. Okay. Biar saya jawapan dalam sini pun. Okay. Alright, and then kita nak proceed kepada number 3. Number 3, when a family of 4 with total mass 200 kg, okay, this is mass of the passenger, into their 1200 kg car, the car spring compress 3 cm. Okay. So dia bagi tahu spring ni compress 3 cm, maksudnya ni juga adalah amplitude of spring oscillation. Okay. Okay, soalan ni dia nak spring constant. What is the spring constant K of the car spring? Assume they act as a single spring. Alright. Okay, so kita boleh dapat K daripada formula F equals KX, yang mana F ni adalah storing force. So, storing force untuk car ni, okay, dalam situasi ni adalah sama dengan weight. Dan weight adalah sama dengan mg. Okay, so mg equals kx. Okay, so bila springs dalam keadaan compress, okay, spring dalam keadaan compress, bila dia disebabkan oleh passenger ni yang duduk dalam kereta lah. Kalau tanpa passenger, spring ni tak compress. So, maksudnya mass yang kita perlu masukkan dalam ni hanyalah mass of passenger. Okay, 200 kg. Okay, G 9.81. Dan K adalah unknown. X dia adalah decompress 3 cm. Okay, 3 cm. Okay, so boleh dapat K. Okay, spring constant equals to 200 times 9.81 over 3 cm. Okay, jadi dapat 65,400, dan unit dia lah Newton per meter. Okay, dah jawab soalan A. And then soalan B, determine the period, okay, T, and frequency F of the car after hitting a bump. Assume the shock absorbers are poor, so the car really oscillates up and down. Okay, so kita nak cari period. So yang ni adalah spring oscillation. So pakai formula bagi period of spring oscillation, which is T equals 2 pi sert M over K. Okay, so period is the unknown. Okay, mass ni
Okay, bila dia kena dekat bump, okay, hitting a bump. So, yang oscillate ni bukan sahaja passenger. Dia akan oscillate sekali, car pun oscillate. Jadi, mass kat sini, okay, mass kat sini ni termasuklah sekali mass of car. Okay, mass of car. Okay, so kat sini mass of passenger 200 plus dengan mass of car 1200. Okay, over K. Okay, kita dah cari dekat soalan A. Okay, so boleh dapat lah. Okay, 200 plus 1200 over 65 400. Square root answer. Tak pernah lupa. Ini dapat 2. Okay, so dapat 0.92 second. Okay, so seterusnya kita dah dapat frekuensi daripada 1 over period. Okay, 1 over answer. So dapat 1.09 dan unit dia adalah hertz. Okay, so dah jawab soalan B. Okay, soalan B dah jawab. Okay, seterusnya kita proceed kepada soalan number 4. A simple pendulum of length 80 cm, so ini length, is released on the earth surface, okay, at an angle of 8 degree to the vertical. So angle ni dibagi supaya kita faham yang simple pendulum ni execute simple harmonic motion. So, syarat untuk simple pendulum execute simple harmonic motion, dia angle dia mestilah less than 10 degree. Okay. So, ni untuk kata yang simple pendulum ni execute simple harmonic motion. Okay. So, soalan A, calculate the period of oscillation. Okay. So, period of the pendulum that execute simple harmonic motion is given by T equals 2 pi sert L over G. Okay, yang ni dekat Earth lah. Okay, ni dekat Earth. Soalan A ni masih lagi dekat Earth. 2 pi sert L adalah 80 cm, tukar kepada M. Okay, meter. G dekat Earth adalah 9.81. Okay. So, boleh dapat period. One point seven nine second. Okay. And then question B, calculate the speed. Okay, speed V and acceleration A of the pendulum when it passes through the lowest point of the string. Okay. Ni adalah simple pendulum. Okay, yang mana ni adalah amplitude, positive amplitude. Ni dekat equilibrium position. Sini adalah dekat negative amplitude. Okay, so simple pendulum ni dia akan oscillate macam ni lah. Okay, dia akan oscillate di antara amplitude dengan negative amplitude. Okay, dia akan oscillate macam ni. So, kat mana kedudukan lowest point of the swing? Dekat sini. Dekat kawasan ni. Dekat sini. Maksudnya dekat at zero. Dekat lowest point. Maksudnya dekat equilibrium position. So, dia nak cari speed.
Nak cari speed dulu. So speed V 1x0. So yang ni kita boleh guna equation V dalam term x lah, iaitu V equals omega square root A squared minus x squared. So substitute je. Yang mana omega ni adalah daripada 2 pi per period. Okay. Okay. So amplitude. Amplitude ni kita perlu cari. Okay. A. A ni kita perlu cari daripada trigonometri. Okay. Daripada trigonometri. Okay. Tengok bahagian ni. Bahagian ni. Okay. Kita boleh buat triangle. Okay, triangle. Yang mana ini adalah yang ni adalah length of the pendulum. Length of the pendulum adalah 0.8 meter. Okay. So, ini adalah amplitude lah. Okay. Ni daripada antara x0 dengan x amplitude. Okay, yang ni kat sini. Okay, sepadan dengan inilah. So, yang ni maksudnya ni nilai amplitude. Dan angle dia adalah 8 degree. Okay, angle dia adalah 8 degree. So, sudut tadi bukan setakat nak tunjuk kata simple pendulum ni execute simple harmonic motion. Okay, angle ni juga guna untuk cari amplitude. Okay, so kita boleh pakai sin theta. Sin 8 degree equals opposite. Opposite dalam dalam triangle ni adalah amplitude bahagi dengan hipotenuse. Hipotenuse dalam triangle ni adalah 0.8, itu length of the string. So boleh dapat amplitude lah. Okay. So ini sin 8 degree. Okay. Jadi calculator dalam mode degree. Okay. Sin 8 degree times 0.8. Okay. So dapat 0.1113. Okay, saya tak dapat decimal point. Dah tak 2 decimal point saja pun boleh. 0.11. Okay. Di dalam unit meter. Okay. Sudah dapat amplitude. Seterusnya, boleh gantikan dalam formula V tadi. Okay. V equals 2 pi per period. Period tadi kita dah kira dapat apa? 1.79. Amplitude 0.1113 squared dan x adalah 0. Okay, x adalah 0. Okay, so boleh dapat V lah. Okay. So, dapat 0.39. Okay, 0.39 dan unit dia adalah meter per second. Sebab unit amplitude tadi adalah dalam meter. Okey. Seterusnya adalah dia nak cari acceleration at lowest point. Okey. Acceleration dekat lowest point ni adalah bila x equals 0. Okey. Bila x equals 0. So, kita guna formula acceleration. Acceleration equals to negative omega squared x. So, gantikan x. Okay. Gantikan x. X adalah 0. Jadi, dapat acceleration equals to 0. Okay. Ms negative 2. Okay. Acceleration dekat lowest point adalah 0 untuk simple pendulum. Okay. So, kita dah jawab soalan B untuk dua-dua soalan. Ditanya speed dan acceleration. And then soalan berikutnya adalah C. Soalan C. Okay. If the same pendulum is brought to mass with gravitational acceleration of 3.71 meter per second squared, will the period remain the same, increase or decrease? Okay, soalan C ni, kamu boleh kira, boleh calculate dapat answer, dapat nilai period terus, ataupun kamu boleh buat comparison
boleh buat comparison daripada formula. Formula period equals to 2 pi set L over G. So, daripada equation ni, period adalah inversely proportional dengan set G. Okay. So, bila dekat mass, G mass ni, dia kurang daripada G earth. Okay. G earth, G mass dia kata 3.71 meter per second squared. Dan G dekat earth ialah 9.81 meter per second squared. So, maksudnya G mass ni kurang daripada G earth. Okay. Bila G kurang, so period dia akan increase lah. Okay, sebab dia inversely proportional. Okay. Period dekat Mars akan jadi longer than period at Earth. Okay. So, dia tanya, will the period remain the same, increases or decreases? Jadi, jawapan dia, period increase. Okay, period increase. Okay, nak kira pun boleh. Nak kira kamu akan dapat nilai T lah. Nilai period dekat mass. Guna je formula period equals 2 pi set L over G. Okay, gantikan G dengan 3.71. Kamu akan dapat answer lah, dapat nilai. Boleh compare. So, period increase lah dekat mass.